Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan duka cita berikutan pemergian mendiang Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Koo Kee Kim. Menerusi kenyataan rasmi baginda di laman Facebook Selangor Royal Office, baginda menyifatkan pemergian mendiang sebagai satu kehilangan besar kepada negara. Baginda dan Tengku Permaisuri Nur Ashikin mengucapkan takziah kepada isteri mendiang Puan Sri Ratihu dan kepada anak-anak mendiang Idin, Rubin dan Marvin. Baginda telah mengenali mendiang sejak di Royal Asiatic Society dan mendiang banyak memberi pandangan dan nasihat mengenai isu semasa dalam bidang sejarah dan sukan. Baginda juga telah menganugerahkan darjah kebesaran Datuk Paduka Mahkota Selangor DPMS kepada mendiang pada tahun 2009.